Kami di Sulap. Hai, okay, hari ini saya bercuti bersama dengan keluarga, bercuti pendek di Sulap yang terletak di Nesilau, Mendasang, Sabah. Percutian ini saya cuma bawa anak, isteri dan juga pembantu untuk rehat sekejap sebelum kita teruskan kerja-kerja buat video. Dia panggil tempat ni the highest rabbit garden in Malaysia. 1,538 meter. Okeylah. So ini pemandangan daripada sini. Eh, mana nampak tempat tadi tu turun tangga tu. Ini tangga tadi. Okey. So ini Sulap. Hello everybody. So are we friend? Oh, we friend. So are we friend?